Mr. Subin Singham. Saya telah masuk dalam kebudayaan India tentang hal pergendangan India selama 38 tahun. Saya mula belajar instrumen ini pada umur 8 tahun. Saya start pada umur 6 tahun tapi full training daripada umur 8 tahun. Dan saya mula memain pergendangan ini pada umur 17 tahun. Tidak ada diwarisi oleh keluarga. Bapa saya, my late father, was bekerja di Jabatan Percetakan Negara. Pada umur 6 tahun, dia realise ada satu interest anak dia untuk belajar ni. Sebab saya selalu bila ada orang main gendang India, saya pergi duduk sebelah mereka. So dia tengok yang saya ni suka ni, dia hantar saya ke kelas belajar pergendangan ini India. Di sana mereka dapat lihat, cikgu-cikgu di sana dapat melihat jari saya ni adalah jari panjang dan sesuai untuk main gendang India. So itulah bapa saya kata okey belajar. Tapi dia juga tak berhenti di sana. Dia make sure saya belajar form 5, diploma, degree, masters dalam business management semua. I buat tu. Dan juga ini. So kan ada setengah masa kita kena ada dua-dua kerja pun. Kita tak boleh harap pergendangan saja. So saya belajar, lepas tu saya mula kerja di beberapa tempat di sini. Dan part time saya buat ni. Tapi tahun ini dah mula saya jadi full time musician. Tahun ini 2024 saya jadi full time musician. Juga dianugerah sebagai pemain muzik yang paling pantas, fastest fingers yang di Malaysia dan juga Rhythm King yang telah diberikan anugerah Rhythm King oleh universiti daripada India disebabkan saya dapat main pelbagai jenis rhythm. Pelbagai maksud rhythm bukan sahaja jenis yang rhythm India tapi juga untuk rhythm jenis perkauman Melayu, Chinese dan juga orang Sarawakian dan Western. Susah untuk main rhythm Western di instrumen India, tapi tak tahu, maybe disebabkan Tuhan anugerah saya dapat main rhythm secara ini di atas pergendangan India. Ceritakan sikit bagaimana boleh adanya idea untuk belajar muzik-muzik pelbagai kaum ini dan orang kata adakah dia dimasukkan sekali dalam persembahan itu. Ceritanya macam ni. Mereka mencari gendang India untuk masuk dalam grup-grup ini. Tapi bila mereka pergi tanya original musician ataupun musician daripada waris kan beberapa, mereka masuk grup tu tapi mereka main rhythm mereka yang Indian saja. Mereka tak boleh tukar kepada rhythm Malay ke rhythm Chinese ke Sarawakian ke Western. Mereka tak boleh tukar. So ini adalah satu, mereka susahlah. Macam example ialah kumpulan Selendang Perak. Katakanlah lagu Melayu. Dan sekarang mulalah konsep baru yang dinamakan fusion. So memang lagu tu tidak ada tabla. Tapi music director di KSP feed in tabla di beberapa tempat dan itu berlaku satu jenis perbezaan. Orang dengar pun cantik. So mereka bila mereka cari macam pemuzik yang boleh sesuai dalam tu, mereka tengok saya seorang yang boleh. Mereka test lah. Mereka panggil beberapa orang pemuzik. Mereka test. Bila buat testing, bila mereka suruh mereka main, pemuzik yang lain yang main gendang India
cuma main rhythm India saja. Mereka tidak boleh tukar rhythm tu. So cuma saya yang dapat tukar mengikut. Bagaimana itu datang ialah dua cara. Satu ialah I think takdir Tuhan. Satu. Nombor dua ialah praktis. Saya dapat dengar banyak muzik-muzik daripada grup Sarawak, grup Western. Lepas tu saya praktis lah. Praktis tengok macam tu. Lepas tu saya pergi ke studio bila rehearsal. Saya tanya music director, ini sesuai ke? Ini okey ke? Dia kata okey, cantik. So bagi tu saya mula belajar lah. Satu lagu yang banyak sekali mereka use di Perak ialah kita panggil Joget Tok Kadok. Joget Tok Kadok is Perakin punya. So itu kita pakai tabla. Pasal rhythm dia boleh combine dengan Indian punya rhythm. So kita satu lagi lagu. Lagi satu lagu yang famous yang mereka selalu suruh saya main ialah lagu Dato' Siti Nurhaliza, Cinta. Itu lagi satu lagu yang mereka suka. Dan juga I think Chinese, kita ada beberapa Chinese song yang tapi satu yang kena faham ialah kita kena ikut rhythm mereka. Kita jangan tukar rhythm yang original lagu tu, track lagu tu. Kita jangan tukar. Kita masuk sekali dengan lagu tu. Baru kita dapat lihat perpaduannya. Oh, tabla pun boleh ikut rhythm tu. Itu yang kalau kita pakai rhythm Indian dan main untuk lagu Malay, itu ada satu tidak yang not cantik lah, not very good, sebab kita kena ada satu idea di mana walaupun lagu tu Malay song tapi kita ikut rhythm Malay tapi guna Indian instrument. Setiap kaum yang mungkin orang kata dekat situ Cik Muhyid Afalia boleh memupuk perpaduan ke atau mengeratkan ke atau berkongsi orang kata budaya sesama sendiri antara pelbagai kaum itu sendiri. Sebab kita berada di Malaysia, kita Malaysian, kita Perakian, kita orang Ipoh. Saya rasa kalau kita tidak ada konsep perpaduan begini, then tak guna kita berada di Malaysia. Because Malaysia is a beautiful country yang ada pelbagai kaum. So saya rasa bila kita ada muzik-muzik macam ini untuk combine dan bermain sekali, okay, kita perform sekali, nampak cantik. Kalau kita pergi ke beberapa negara lain, kita tengok India, mereka cuma main pergendangan India saja. Kalau kita pergi ke China, cuma pergendangan China. Malaysia adalah satu negara yang lain daripada lain, di mana kita dapat melihat Chinese instrument, Malay instrument, Indian instrument, Sarawakian instrument semua. Tapi instrumen-instrumen ni tidak boleh kita lepaskan untuk main sendiri. Kita kena ada sekali-sekala untuk ada pergabungan mereka. Baru semangat perpaduan akan ada di sana. Kita harap juga yang generasi baru dapat datang belajar tabla, generasi baru dari kaum lain datang dah belajar tabil ke tabla ke. Ada satu masalah di sini. Masalah dia, mereka ingat pergendangan India ni main dekat temple. Itu salah. Anggapan mereka tu salah. Pergendangan tu boleh main macam gendang ni, kita main dekat perkahwinan. Tak ada salah. Tapi ada memang pergendangan ni kita main dekat temple juga. Tapi orang ingat, oh, pergendangan ni untuk temple, oh, saya tak boleh belajar. Itu salah.